Ben, o pizza de ai pus paci, mă, curând, tolor, ai pus paci, mă, pe la o pisură solani, a pupina, mă! Assalamualaikum guys, welcome back to Hari Gaming. So hari ini Upin nak main satu game guys yang seronok juga dan popular juga dengan cerita ni, kartun ni, iaitu Escape the Bikini Bottom Adventure Obi. Ha, tapi itulah, Abang Arif tak dapat buka private server. Sebab apa? Sebab game ni tak ada private server. So Abang Arif main macam tu je lah. Okay korang semua, ha, so tanpa membuang masa lagi, let's go korang. Yang ni bukan kawan Upin tau, Jomblo dengan Ratu Alman. Panjangnya nama dia. Ha, ni bukan kawan, bukan. Upin pun tak kenal mereka ni siapa. Welcome, dia kata subscribe the Blue Panda guys on YouTube. Oh, korang jangan lupa subscribe dia tau. Ha, tapi Upin pun tak kenal dia. Mungkin dia buat game ni kot, ataupun dia bayar ke game ni. Ya Allah, wih, cantiknya. Ada King Crab. King Crab main nama dia. Yang Crab tu ada, aduh, ni siapalah, lupalah nama diorang semua kan. Tapi tengoklah SpongeBob tu guys, besar dan sadu, wih. Ya Allah, ada kat sini yang penjahat tu guys. Korang tahu tak nama-nama mereka? Upin dah lupa lah nama-nama mereka guys. Weh, sedih betul lah sebab lupa nama dia. Yang penting kita tahu yang SpongeBob ni memang popular. Okay, let's go. Eh, mana dah kawan kita Jomblo ni? Jomblo dulu ni dia tak gerak-gerak dari dulu guys. Okay, memang kat sini. Ya Allah, mati. Oh, salah jalan. Apalah Upin ni. Kita tak tahu guys nak pergi mana ni sebenarnya. Mang, nak pergi mana ni bang? Kita orang tak tahu ni. Dah lah Upin sorang-sorang. Asyik kena lompat ni. Okay. Ya Allah, mati juga. Weh. Oh, mungkin kena masuk ke rumah SpongeBob ni guys. Adakah itu rumah SpongeBob? Pineapple tu? Mungkin juga ataupun tak guys. Sebab kita kena pergi ke depan. Oh, easy je. Kita kena jalan ke depan je lah. Kat sini pun tak perlu. Kita kena jalan kat depan je guys. Tapi itulah, Upin sorang-sorang je. Kawan-kawan tak ada. Manalah kawan-kawan kita ni? Mungkin sebab kita tak dapat buat... checkpoint! Okay, checkpoint! Yeay! Sebab kita tak dapat buat apa ni, private server kot. Sebab tu, yang ni jalan je lah. Ya Allah, tak boleh. Upin ni guys, main macam tu je. Mana boleh kan? Jalanlah elok-elok, lompat macam tu. Ha, jangan jatuh. Okay, ni pandangan tepi kot. Pandangan tepi adalah yang terbaik kalau babak Obi. Wup, makin lama makin kecil guys. Makin lama makin kecil. Otaku dah join. Mana otaku ni? Mesti dekat belakang lagi guys. Okay, tak apalah. Mungkin kita kena tunggu dia. Kita nak tunggu dia ke tak? Kita tunggulah kot. Ha, kan? Kita cuba tunggu. Kita tunggu otaku kat sini guys. Satu-satunya kawan Upin yang join petang ni. Yeay. Tak tahulah kalau ada kawan-kawan yang lain. Tapi rasanya dia tak gerak-gerak lagi ni. Ha, mana dia? Oh, Flippy pun join juga. Weh, terbaiklah diorang guys. Kita tunggu mereka kat sini. Okay, weh. Mana dah kawan kita tadi tu? Si Flippy tu, ya Allah. Tadi dia ada guys. Ni Flippy, hai Flippy. Flippy ada. Otaku tak gerak-gerak lagi guys dari tadi. Mungkin juga otaku. Hai Flippy, hai. Otaku dari tadi tak gerak-gerak ni. Kenapa ya otaku ni? Apa masalah otaku ni? Cepatlah otaku, cepatlah. Mungkin dia tak gerak guys. Jom kita pergi cuba. Kita cuba untuk dapatkan otaku kat sana. Okey, jom guys. Jom. Ha, ni pun otaku. Dia jadi Spiderman yang tak siap baju dia. Otaku. Ya Allah, bag dia comel lah. Tapi baju dia tu Spiderman ke apa ni? Ya Allah, dia mati. Oh, dia terjatuh ke apa ni? Adakah? Oh, okay. Dia terjatuh guys. Okay, pandangan tepi otaku. Otaku kena buat pandangan tepi. Barulah selamat. Whoops. Upin pun ikut juga otaku mati. Apalah kan? Otaku. Salah. Oh, Upin dah berjaya lah sebenarnya. Kita nak tunggu otaku je dari tadi. Mana otaku ni? Dia tak wujud. Oh, tu. Dia ada kat situ. Cepatlah otaku. Cepatlah. Banyak game lagi. Ya Allah, dia. Baru stage ni dah mati guys. Apalah otaku ni. Mesti Abang Arif akan tinggal dia nanti. Sebab dia lambat sangat. Boleh ke macam tu? Boleh. Flippy dah gerak dah.
Yeay, otak aku berjaya. Jom, jom kita kejar si Flippy tu. Dia tak tunggu kita, Flippy. Kenapa lah awak tak tunggu kan? Cepatnya si Flippy tu. Oops, okay. Okay guys, ini burger King Crab ni. Okay. Resepi burger SpongeBob. Oh, okay, berjaya akhirnya. Let's go. Ini apa ni guys? Burger apa ni? Burger sayur ke? Upin tak makan sayur lah. Macam tu. Upin tak makan sayur lah. Tak nak. Geli lah. Okay. Dah berada di stage kelima bersama otaku. Yang ni kita kena lompat pandangan tepi lagi otaku. Pandangan tepi tau. Wips. Dia lambat. Yang penting tak mati. Ya Allah. Dia lambat. Yang penting mati. Sabarlah otaku. Tunggulah otaku. Okay. Tunggu guys. Oops. Okay, kita dah berjaya dah ni. Confirm berjaya punya. Cewa. Okay, yang ni apa pula guys? Korang tahu tak hitam-hitam ni apa? Adakah ni? Ya Allah, adakah ni trompet eh? Ya ke trompet? Apa benda pun kita tak tahu. Aduh, seruling. Ya je seruling kan? Okay, tak payah lompat. Kat sini je lompat. Okay, alright. Berjaya akhirnya guys. Okay, kat sini kita nak lompat ke tak? Tak payah lompat guys. Ya Allah, sepatutnya kena lompat lah kan, cewa. Otakku masih ke stage 6? Ni otakku, jom lah. Otakku dia ada satu stage mungkin dia tak... betul lah, stage 6 kan? Tak ingat kan stage 8? Flippy tu laju lah. Kenapa Flippy tu laju dia? Ya Allah, makin lama makin susah juga tau. Ingat kan game ni senang je, rupanya susah. Upin pun tak tahulah. Upin cuba lompat di kawasan-kawasan yang tak besar. Akhirnya mati juga guys. Ni mungkin sebab apa ni, kawan-kawan Upin tak ada dengan Upin ni. Jom tak support Upin. Otakku pun dah kat depan. Kenapa ni? Asyik mati je. Adakah game ni Yoko dah masuk guys. Kalau ada Yoko mesti ada Hana. Ataupun Hana tidur. Hana tidur tak dapat nak join. Okay sebab Oops. Okay guys. Sikit lagi. Wow. Satu lagi. Berjaya. Otakku lompat ke atas kepala Upin. Apalah otakku ni. Okay, yang ni mushroom guys. Akhirnya otakku pergi sepak Upin guys. Dan habislah kita. Okay, salah. Okay, yang ni easy je sebenarnya. Tapi sebabkan otakku tadi berebut dengan Upin, kita pun mati, tertolak. Okay, jom. Ini mushroom ke jellyfish? Jellyfish lah. Ingatkan mushroom, rupanya jellyfish. Otakku pula yang terjatuh. guys. Flippy kata, Harit. Ya, saya. Apa ni? Killer Happy Friends? Kita tak tahu lah. We have a YouTuber here. Hai semua. Okay, jom. Kita kena lalu... di... yang ni ke? Easy lah. Kenapa orang semua mati eh? Upin easy. Ya Allah. Hampir-hampir mati guys. Hampir-hampir mati. Okay, let's go. Jom. Mana si otakku ni? Cepat otakku ni. Kenapa awak kat situ? Otakku pun mati jugalah guys. Okay, so sekarang ni kita nak masuk mess. Tapi Upin takut sesat lah korang. Takut sangat sesat. So kita tunggu. Oops, mati pula. Otakku cepat. Ya Allah, otakku. Kenapalah di penghujung. Oops. Kenapalah awak mati? Do I go straight? Pergi je lah. Hana pun je dah kata dah. Kalau ada Yoko, mesti ada Hana. Mungkin diorang ni adik-beradik eh. Betul ke? Diorang ni adik-beradik. Kita tunggulah diorang kat sini eh. Tapi nak tunggu Hana dengan Yoko tu susah sikit kot. Sebab jauh sangat lah kan. Kita pun dah tak berapa banyak masa. Terjatuh. Otakku kenapa otakku ni? Apa sah susah sangat ni? Otakku lompat je macam tu. Dia pun mati. Tak payah lompat, jalan je. Tak payah lompat. Okay, please lah jalan je. Boleh tak awak jalan je? Boleh tak? Okay, jalan je, jangan lompat. Jalan sahaja otakku, jalan sahaja. Jangan lompat. Allah, otakku ni. Okay, so otakku dan juga Yoko dah berjaya guys. Tetapi Hana, kenapa ni? Mana Hana? Hana baru stage ke 7. So kita tunggu Hana jugalah eh.
Yeay! So inilah kawan-kawan Upin yang Upin tunggu guys. Ada Yoko, Otaku dan juga Hana. So kita tak nak buang masa. Jom semua. Eh, kenapa semua tak gerak? Kenapa semua tak gerak? Adakah awak semua patung? Ataupun awak menyamar selama ni? Ha, Otaku, Yoko, Hana, let's go. Kita masuk kat mess ni guys. Okay, sekarang ni kita nak bergerak macam mana ni? Kita tak tahulah. Weh, kenapa semua tak nak gerak ni? Hana dan juga Yoko. Weh, kenapa ni? Apa yang terjadi kepada korang? Penat. Upin tunggu korang. Korang tak nak bergerak pula. Okay, jom. Otaku, jomlah Otaku. Okay lah, Otaku tak nak gerak lah. Dia jealous kot. Dia jealous apa? Dia merajuk. Eh, salah jalan guys. Okay, jom semua. Yoko, jom. Eh, kita pergi sini. Lepas tu, kat sini kot. Adakah betul? Oh, betul. Mana? Wah, kenapa diorang ni? Hey, kenapa diorang ni? Hana, kenapa gerak macam tu? Mungkin ada bug kot game ni. Ataupun tak tahulah. Eh, salah jalan lah. Upin salah jalan lah. Eh, salah juga. Hana salah lah. Sudah. Upin dah sesat korang. Upin dah sesat, tolong. Tolong, Upin dah sesat. Okay. Oh, boleh tengok macam ni. Oh, easy lah kalau macam ni game ni. Ya Allah. Aduh, easy sangat. Eh, macam mana tadi tu? Okay. Eh, salah lah. Siapa tu? Dia salah jalan. Okay, jom kita bawa dia. Eh, awak salah jalan lah. Awak salah jalan. Mesti ni ikut ni. Ikut. Bahari jadi hacker. Upin jadi hacker guys. Sini. Ya Allah awak ni. Sini. Ikut sini. Sini. Upin hacker guys. Hacker terbaik Obi. Kan dah berjaya tu. Yeay. Okay, jom kita teruskan. Aduh. Terus mati hacker ni guys. Ya Allah. Parkers pun dah join dah. Parkers ni dia popil. Eh, mati pula. Nak pergi mana ni? Oh, kat sini kot. Salah. Kat sini lah korang. Kat sini. Weh, sini. Kau nampak ke Upin ni guys? Adakah diorang nampak Upin eh? Sini. Weh, diorang tak nampak lah. Pelik lah diorang ni tak nampak Upin. Okey, tak apalah Upin. Teruskanlah perjalanan Upin. Upin dah tunggu dah korang tadi. Tapi tiba-tiba korang menghilang guys. Tiba-tiba blur macam tu je. Tak apalah, mungkin internet mereka tak kuat. So kita fokus je lah guys dalam game ni eh. Okay, so kita berada di checkpoint yang ke-12. Ada banyak checkpoint lagi guys. Ya Allah. Tapi janganlah mula gerak dah. Tapi satu gerak, satu lagi tak gerak. Pelik betul lah Roy ni. Okay, tak apalah, kita teruskan game kita kali ni. Ya Allah, yang ni confirm susah ni guys. Whoops. Okay, tak matilah. Ya Allah, matilah. Katalah confirm susah. Confirm. Diorang ni confirm tak lepas ni guys. Sebab diorang guna phone. Bila guna phone memang jadi auto susah. Weh, Parkers ni laju juga eh. Memang pro lah Parkers ni guys. Pelik juga Parkers ni. Ataupun dia guna Robux dia. Skip stage. Asyik skip stage je Parkers ni. Betul tak Parkers? Sila komen di ruang komen Parkers. Adakah awak skip stage? Sebab laju sangat guys. Ya Allah, satu je lagi dah mati. Dah stage ke-10. Baru je masuk tadi kan. Ya Allah guys. Kamera bug. Oh, patutlah. Kesian Yoko, kamera bug. Takpelah Yoko. Awak fokus je lah. Kan, kesian Yoko guys. Okay, pandangan tepi. Yang ni confirm lah kalau kamera dia bug. Lagi-lagi lah tak boleh. Sebab ruang dia kecil saja, Upin pun tak boleh lah guys. Parkers dah stage 11. Mungkinkah Parkers akan join kita tak lama lagi? Mana Parkers? Adakah itu dia berbaju hijau? Okay, jap. Kita cuba tidak skip stage guys. Kita cuba untuk tidak skip stage. Okay. Please. Okay, dah mula berjaya dah. Dah hampir berjaya korang. Wow, Upin berjaya lah. Weh, Parkers dah stage 12. Mesti itu dia. Confirm ni. Ha, hijau ni korang Parkers. Tapi itulah. Game tu betul-betul susah guys. Stage tu betul-betul susah. Aduh, Upin pun tak tahulah.
sampai stage ke berapa lah Upin nak bergerak ni guys eh. Sebab rasanya stage dia banyak sangat. Okey, jom kita nak naik ke atas pergi ke badan SpongeBob yang Sado ni guys. Wih, Sado juga SpongeBob ni. Adakah ini SpongeBob ataupun karakter lain guys eh? King Noob pun dah join guys. King Noob join. Wow, wih, SpongeBob guys. Okey, so jom. Kita turun ke bawah ni. Allahu Akbar. Ini yang Upin tak suka ni. Sebab Upin sorang-sorang. Okey, merah. Okey, merah. Okey, guys. Lepas tu adakah biru? Oh, bukan biru. So, merah, kuning kot. Kita cuba eh. Merah dan kuning. Merah, okey. Lepas tu kuning. Oh, mati juga. Okey, kita kena jalan merah je. Dah confirm dah kita akan jalan merah je, guys. Okey, Pakas, jom. Merah je, Pakas. Ha, merah je. Amboi, dia jalan macam di ninja. Oh, grab. Abang grab ke? Ya Allah, mati. Mesti digelakkan Upin, guys. Eh? Mesti digelakkan Upin. Aduh. Pakas, tunggulah. Awak cek lah, Pakas. Merah bukan. Adakah biru? Pergilah, Pakas. Biru ke kuning? Okey, Pakas kat kuning. Upin kat biru. Okey, 1, 2, 3. Mati kuning lah. Tengok tu dia jahat je dia jalan guys. Yoko terpaksa start dari bawah lagi sebab dia punya ni. Thank you kata Pakas ni. Geram betul lah Pakas ni. Dia tak nak gerak. Dia nak kita yang gerak. Geram betul lah. Tak apa, kita kejar dia. Oops. Kita dah stage ke 16 bersama Pakas guys. Yang lain maaf lah. Tak dapat tunggu sangat. Sebab apa? Sebab tak tahu sebab apa. Ha, kan? Okey, lagi pun ini bukan private server eh. Korang ingatkan korang tak nak join dengan Upin. Tapi akhirnya korang masuk walaupun lambat sikit lah kan. Korang memang terbaik. Ui, ada ikan apa ni guys? Adakah ini ikan salmon? Bukan salmon. Ikan apa? Tuna. Ini ikan tuna lah. Ya Allah, mati kena sirip tuna. Aduh. Salah. Okey, Pakas pun mati tadi eh. Kita kalau dengan ikan ni, kita tak boleh ni sangat. Sebab ikan ni sedap, guys. Okey, kita kena naik atas. Wih, berapi, guys. Wih, berapi macam mana kita nak lalu ni kalau berapi macam ni? Confirm mati. Guys, macam mana ni, guys? Oh, level 19 ni, kan? Level 19 ni, inilah yang si tu kata tadi, kan? Level 19 ni level yang susah. Tapi macam mana, eh? Adakah kita mati? Oh, tak. Okey. Oh, kita boleh masuk dalam api tu. Dah terbakar dah Upin. Wow. Okey, guys. Okey, turun ke bawah je. Okey, dah berjaya dah. Wih. Pakas terus je. Upin tolak. Ya Allah. Upin tolak Pakas, guys. Lepas tu Upin terlanggar api tu. Tak apa, jom kita pergi sekali lagi, guys. Eh. Easy je sebenarnya. Sebab kita boleh masuk dalam api tu. Kita boleh masuk dalam api tu. Upin tak. Ni lah Upin, apa ni orang kata, Upin dia macam tak ni sangat. Tak nak tengok sangat merah-merah tu. So kita kena tengok dari tepi. Macam ni. Satu lagi. Okey, terjun ke bawah. Okey guys, sabar. Fokus. Whoops. Okey, yang ni Upin tak tahu guys. Kita kena lompat je. Berjaya ke? Mana Upin? Okey, berjaya guys. Kita kena main agak-agak. Siapa yang guna phone ni memang tak tahulah. Kalau Upin yang guna phone, takkan game lah guys. Takkan game lah kan. Okey. Whoop. Wih, susah lah. Okey guys, ya Allah. Berjayakah kita? Wow, satu je lagi. Satu je. Ya Allah. Satu tu je lah yang buat kita mati. Wih, Kingo pun laju lah. Dengan Yoko ni. Dah stage ke 9 dah. Okey, tapi sekarang kita fokus je guys eh. Kita fokus. Sup. Okey. Tak mati. Ya Allah. Wih, game ni susah lah. Makin lama makin susah. Okey, yang ni kita kena lompat ke sini. Mati terus guys. Thank you. Pakas. Sikit lagi tu. Tahu tak apa Pakas. Sikit je lagi. Tapi sikit tu je lah. Bila kita nak tergesa-gesa, akhirnya Upin mati guys. Okey guys. Sabar. Sabar korang. Sabar. Upin berada dalam api sekarang ni. Upin pun tak nampak. Kat mana Upin? Okey, dah nampak dah sikit. Okey. Yang ni kita kena lompat kat sini guys. Semua sikit je lagi. Please lah. Janganlah. Upin tak nak mati lah korang. 1, 2, 3. Oh, wow.
betul-betul depan tu guys. Kalau bergerak sikit je lagi dah mati dah. Okey, akhirnya berjaya masuk ke ini apa benda ni? Dinosaur. Tiba-tiba ada dinosaur. Tak boleh skip. Ke ni? Tak boleh skip. Kingdom kata tak boleh skip. Stage ni tak boleh skip. Kan? Okey, Parkes dah mati dah. Dekat Parkes kat belakang. Parkes kat belakang guys. Nasib baik ada Parkes yang pro ni. Teman Upin yang pro player. Pro player lah sangat. Yelah, laju ni Upin. Okey, yang ni apa pula? Ni bungkusan. Kalau kita beli makan kat kedai SpongeBob ni. Ni lah bungkusan dia macam McD. Macam McD. Guna kertas je kan? Aduh. Okey, okey, okey. Okey, dah terbaik lah. Mesti dia tiru McD ni guys. Aduh, kemul lah. Okey lah, kita dah mula. Ya Allah. Macam ada orang yang tarik Upin lah tadi guys. Adakah Parkes dia guna kuasa dia untuk tarik Upin? Kan? Tapi tak adalah. Makin lama makin laju. Makin lama makin laju. Boleh lompat terus ke? Ya Allah, shortcut je Upin. Sebab Upin kan pro. Cewa guys. Korang rasa Upin pro ke ataupun noob eh? Rasanya sekejap lah. Sekejap pro, sekejap noob kan? Kalau main story lagi lah. Ya Allah. Obi ni lah yang buatkan Upin boleh dikatakan jadi pro lah cewa kan. Ye je orang tak kata-kata diri sendiri pro. Okay, stage ke-23. So jom kita naik kenderaan yang ada di... Wait, kena naik ni ke? Okay, yang ada kat... Ni lah kenderaan yang ada kat... Ya Allah! Kat kampung SpongeBob ni. Okay, Kingdom dia nak skip stage. Tapi tak dapat. Salah. Ke sini lah korang. Okay. So kita tak payahlah naik ke atas ni kan. Bahaya kan. Kita kat dari bawah je macam tu je. Tapi kenapa kita tak boleh lompat je terus pergi sebelah. Kan. Lagi senang kan. Buatlah apa ni, jalan pintas kan. Aduh, kalaulah Upin yang buat game ni, Upin akan buat jalan pintas kepada orang-orang yang pro. Cewa. Iya je. Boleh ke buat jalan pintas? Guys, Upin nak tanya korang lah. Ini siapa nama dia ini kan? Starfish ni kan? Aduh, lupa betul. Dia memang lucu tau. Karakter dia ni memang lucu. Sebab apa? Sebab dia macam dia macam blur-blur sikit. Sebab tu sebab tu dia lucu. Sebab dia blur-blur sikit kan? Okay. Okay, easy. Slow. Jangan tergesa-gesa Upin. Biar lambat. Yang penting tak mati kan? Okay. Selamat dah ni. Okey, Parkes pun dah dekat dengan kita. Whoops. Ya Allah. Parkes. Sebabkan Parkes dekat dengan kita, kita auto macam tergesa-gesa guys. Auto tergesa. Ya Allah. Aduh, dah kena dah. Hana pun join. Game ni asal ada bug kot. Ataupun internet dorang yang tak kuat kan. Whoops. Okey. Okey guys. Makin lama makin laju pula si Upin ni. Kang nanti kena tolak lagi oleh kipas gergasi ni. Padam muka. Okey, satu je lagi. Yes, berjaya. Kita naik ke atas pula. Wih, lamanya game ni. Dah stage ke-25. Adakah? Kita cuba sampai stage ke-30 lah guys. Mungkin sampai stage 30 je ni rasanya. Ni Upin tak suka sangat kalau main lama-lama. Sebab apa? Sebab kawan-kawan Upin akan tertinggal. Sebab Upin pro cewa kan. Janganlah cakap pro. Jangan cakap besar. Tengok tu. Ha, itulah bukti dia. Jangan cakap besar. Kan dah mati. Okay. Parkes pun mati juga eh. Sebab Parkes pun nak laju-laju kot. Dia nak tinggalkan Upin. Tapi dia tak berdaya. Upin yang tinggalkan dia. Janganlah macam tu kan. Okay. Upin. Tengok tu. Pro kan? Upin saja. Hantu SpongeBob korang. Tolong. Hantu SpongeBob. Kalau Upin sorang-sorang ni. Apa Upin nak buat? Okey. Kita jalan je ke tengah-tengah. Ya Allah. Kena pula. Macam mana ni guys? Adakah Upin salah jalan korang? Okey. Kita cuba kat sini pula. Okey. Jalan je kat sini. Yang ni. Kita boleh kat sini. Ya Allah. Easy je. Takut lebih je Upin ni. Rupanya easy je. Okay, kita cuba naik ke atas guys. Tinggi juga ni guys. Mungkinkah ini penamat ni guys? Adakah ini penamat ni? Tapi Parkes mana eh?
Pakas dah, eh Pakas stage 26. Ah tu dia tak lepas-lepas lagi guys tu. Pakas nak lumba dengan Upin ke? Janganlah Pakas. Ini Upin lah. Eh Upin macam ada ekor lah guys. Ha. Macam ada ekor tapi dari tepi ni tak ada eh. Confirm tak ada eh. Ha. Jangan kata Upin ada ekor. Ui tinggi juga ni. Kalau jatuh ni boleh. Mati ni okey. Wih ni siapa? Ini siapa korang? Upin tak tahulah. Korang tahu tak? M. Nama dia M. Adakah monster? Ha, korang bagi tahu Upin di ruang komen guys. Okey. Dah stage ke-29. Adakah kita akan berjaya? Wih. Rasanya tak berjaya lagi. Jauh lagi ni. Wow. Wow. Amboi dah stage ke-30. Masih tak berjaya lagi. Masih jauh lagi guys. Aduh. Mana kau-kau Upin ni guys? Wih. Boleh naik ke? Oi, macam-macam jenis kenderaan di kampung SpongeBob ni guys eh. Ini kenderaan burger. Burger bergerak guys. Bergerak. Aduh, burger bergerak. Akhirnya, kita cuba untuk tinggalkan kawan-kawan kita. Sebab mereka cuba. Oi, Pakas tu. Oi, Pakas pun nak jumpa. Oi, adakah kita akan berjaya guys? Macam dah nak berjaya ni. Adakah ni larian laju? Laju ke? Eh, tak laju. Just jalan je lah kan. Mungkin inilah penamat dia. Dia suruh kita jalan. Tengok apa yang ada kat sini kan. Bye-bye. Bye-bye korang. Upin dah berjaya. Ha, ada ke tiba-tiba ada SpongeBob yang cuba kejar kita? Mungkin tak ada lah kot kan. Kita mula kat mana tadi eh? Kita mula kat hujung sana kot. Okay, sekarang ni kita cuba jalan je slow-slow je. Pakas pun dah jauh dah tengok tu. Ah tu Pakas cuba kejar kita. Ah kenapa dia nak kejar kita guys? Sebab kita nak pergi mana ni? Tak boleh eh. Tak boleh pergi sana eh. Okey, kita kena pergi sini guys dan akhirnya pasti akan berjaya lah. Ah ni stage terakhir lah kot sebab dah tak ada halangan dah kan. Ui, kenapa muka dia macam tu? Kenapa muka dia orang macam tu guys? Ya Allah. Yes. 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 Adakah kita akan berjaya? Adakah kita akan berjaya korang? Cepatlah. Mungkinkah? Mungkinkah kita akan berjaya? Yes. Dekat sana kita dah berjaya guys. Easy lah. Easy lah. Upin dah berjaya. Yeay. Tak boleh. Oh boleh boleh boleh. Ingatkan tak boleh pergi depan tu. Ui Yoko pun dah stage 20. Tapi itulah jauh. Masih jauh lagi eh Yoko eh. Sorry lah. Pakas ni je kita cuba untuk tunggulah. Mana si Pakas tu? Ha. Dah stage ke-31 lah dia. Dan Upin dah berjaya guys. Yeay. Siapa dalam box tu? Jom kita tengok. Oh ni tu nak menari boleh kot. Adakah? Oh ni nak beli makanan. Nak beli makanan kat sini. Okey. Jom kita tunggu kat sini lah. Whoops. Adakah dah mati? Mati ke? Oh tak mati. Yeay. Upin dah berjaya. Kita tunggu Pakas je lah kot kan. Yeay. Pakas dah berjaya. Abang Grab kita berjaya guys. Wow. Okey guys. So itu saja game kita kali ini guys. Yang berjaya ada Pakas dan yang join ni bukan private server. Diorang join ikut Abang Harith punya profile eh. Orang kata profile kan. Okay, so berjaya adalah Pakas je lah. Yoko, sorry Yoko. Awak masih di stage 25. Hana di stage ke-11. Kingdom dah hilang dah guys. Ha. Okay lah, bye-bye semua. Lompat. Pakas tak lompat ke? Dia nak menari-nari je. Okay, bye-bye semua. Jangan lupa subscribe. Road to 60K subscribers.